Okay. Assalamualaikum, selamat pagi. Saya ni nak beritahu lah, saya ni ada penyakit paru-paru. Paru saya tak sihat dan saya selalu mengidap batuk-batuk. Kalau saya nak pergi memandikan, ada le bekalan gula-gula batuk di dalam beg. Kalau nak pergi masjid ke, nak pergi mana-mana majlis, terpaksa bawa air panas. Air panas tu dibekalkan dalam termos kecil. Kalau tak ada air panas tu, saya akan batuk berlarutan lah. Jadi saya sekarang saya dah ngamalkan minum ni. Jadi bila saya minum dalam 2-3 hari, batuk saya pun reda. Tapi sekarang saya dah tak ada mengamalkan air panas dan gula-gula tu lagi, sebab batuk saya dah reda, dah sihat lah nampaknya. Paru saya pun dah tak ada macam berat kan, dah ringan dah. Jadi berjalan pun dah laju, tak ada macam dulu jalan cepat sikit dah batuk. Bila kita nak solat tu kan, batuk-batuk lah. Terpaksa lepas solat tu nak minum air panas, nak bekal gula, nak minum gula kan lepas solat tu kan. Jadi sekarang tak ada lagi. Sejak saya dah minum ni, jadi apa-siapa yang bermasalah seperti saya ni, minumlah jenama ni Forever ni. Terima kasih.